بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wasta'na bi sunnati layumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di alam di masjid dan juga di alam di alam maya alhamdulillah pada hari ini 20 hari bulan 11 23 Bersama dengan 6 Jum'at Al-Ulam 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahru'l-Mazi Kitab Bahru'l-Mazi jilid yang kedua Kita masih lagi dalam tajuk kelebihan saf Kelebihan saf awal eh. Babu maja'a fi fadlis safil awal bab pada menyatakan kelebihan saf pertama bila kita dah mengaji kita dah belajar mudah-mudahan ada perubahan lah dalam jiwa kita tu nak berebut dah sehawal jangan lepas pada mengaji sama dengan tak mengaji juga kita kata rugilah rugi jadi hadis yang lepas kita dah bincang tentang khairu firrijali rijali awwalaha sebaik-baik saf orang lelaki-lelaki di depan yang terawal yang tak baik yang akhir dan bagi wanita saf yang terbaik saf yang jauh daripada lelaki-lelaki yang kurang baik di depan hadis itu dalam muslim sambungnya kita hadis ini hadis nombor 65 hadis nombor 65, Ataupun dalam kitab jawi muka surat 107 Masalah 210 Masalah soft-soft Yang mendapat doa Nabi SAW Sof yang didoakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maknanya Sof ini sof yang baik Sof yang punya kelebihan Sebab apa kita akan dapat doa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Wahai saudaraku telah dikeluarkan oleh Imam Tirmizi pula akan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meminta ke hadrat Allah keampunan akan orang-orang yang duduk di saf yang pertama dengan katanya ai kata Tirmizi Ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yastaghfiru lis safil awwali thalathana walisani marratan walisani marratan hadis ini tengok terjemahan dia riwayat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam tulis rawi dia nama al irbad bin sariyah irbad bin sariyah radhiyallahu anhu dia kata anna Rasulullah kana yastaghfiru lis-saffil awal. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meminta ampun dengan sebenarnya Allahumma ghafir lis-saffil awal. Allahumma ghafir lis-saffil awal. Allahumma ghafir lis-saffil Allahu awal. Ya Allah ya Tuhanku ampunilah olehmu bagi orang yang duduk di saf yang pertama ampunilah olehmu bagi orang yang duduk di saf yang pertama ampunilah orang yang duduk di saf yang pertama tiga kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta ampun kepada orang yang duduk di saf pertama khaba wa khasir rugi besar berapa banyak kita telah kerugian doa nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita tidak duduk di saf yang pertama sedangkan kita mari awal kalau kita masyakah Mari dah lambat Ada kerja lain tak sempat nak mari awal Contohnya Kita kata ada jugalah keunzurannya Duduk belakang, ni mari awal, tak duduk depan Rugi Tak dapat doa Nabi SAW <tongan> <tongan> Tengok Dan meminta ampun bagi sahb yang kedua Sekali je maknanya tiga kali yang pertama yang kedua sekali Seperti uh, Nabi kita minta Supaya kita buat baik pada mak tiga kali Ayuh sekali Maknanya kelebi fadilah As-saful awal Dan telah meminta ampun na Nabi SAW akan sah yang pertama Yang kedua itu Kerana sukanya Gembiranya Dan kerana banyak kelebihannya seperti yang telah disebut dalam keterangannya dalam masalah 207 yang lepas Demikianlah peri eh, Setengah daripada kelebihan sah yang pertama bagi laki-laki itu oh, Jadi Kita pun dah dengar dah Dalam masalah 207 yang siri yang lepas Anak tak ulanglah sebab kita nak lajak pergi ke masalah lain Iaitulah duduk kelebihan sah yang pertama Alhamdulillah masalah 211 saf yang pertama dan hadis berundinya oh, maknanya galakkan sampai peringkat kalau kita berbuk full tak boleh masuk ramah lagi nak masuk kena mengundi oh, siapa dia boleh duduk depan Alhamdulillah wahai saudaraku ini suatu kelebihan sah pertama diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi katanya. Nah, sebelum kita pergi ke hadis yang kedua tadi hadis 605 yang awal tadi hadis itu telah dikeluarkan oleh Imam Al Tirmizi, Ibnu Majah, Imam Ahmad dan lain-lain. Sanad dia sahih. Sanad dia sahih. Baik, kita masuk ke hadis kita yang kedua ni. Wan Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah telah meriwayatkan bahawa Nabi kita sallallahu Abu Hurairah telah meriwayatkan bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah telah meriwayatkan bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah telah meriwayatkan bahawa Nabi kita Maksudnya jikalau bahawasanya Orang-orang mana manusia ni Orang yang muslimin Tahukan barang yang dalam bank Mana kelebihan azan Kita tahu kelebihan azan Dan saf yang pertama itu daripada kelebihannya Dan tinggi kadar darjaknya Di fardu takdirkan tidak dapat mereka itu Dan besar pahalanya nasaya berlomba-lomba mereka itu mengambilnya dan mencapai untuk mengerjakannya. Manakala kita tahu besarnya pahala azan, besarnya pahala di usaha depan, kita akan berebut. Kecuali masjid rasmi yang muazzin dia sudah ada, tak boleh nak berebut lah. Sebab pihak masjid telah melantik orang ni jadi tukar azan kalau kita nak juga sekali-sekala kita minta izin ha, awak nak pergi lain ada kerja maklum ke saya saya nak azan free tak payah bayar sebab kita nak kelebihan tadi tapi hak tertentu adanya sah awal sebab azan tu seorang je ya, satu masjid masjid 10000 orang pun tukar azan dia sekali azan seorang ya Orang oh, oh, dia kata kita ada lima mak dia tak dia tak best rentak. Tapi yang kedua ni. Yang kedua ni apa dia? Saf awal. Nah, jadi saf yang pertama itu kita tahu dah tu. Kemudian daripada itu di takdirkan tiada dapat mereka itu menghasil akan dia. Kerana kepicikan waktu, maknanya sempit waktu. Nak ngundi tak boleh. Apa ni? daripada bank kemudian daripada satu bank tak sempat dah atau kerana dipermisikan bagi bank bagi masjid itu melaka sekali saja mana ada setengah masjid ni dua kali azan biasanya azan subuh lah dua kali azan jumaat masjid kita ni sekali ya lah. Tiada jalan malaikat dengan bahawa membuang undi mereka itu atasnya. Nasaya berundi mereka itu atasnya. Maknanya kalau kita nak nak Orang panggil tanpa undi berebut Tak boleh Kita kena mengundi Sampai begitu sekali Tawaran istimewa Nabi SAW kepada kita Tapi kita ambil ke tak ambil ha, Ini atas kita lah terpulang Begitu juga sah pertama Iaitu kemudian daripada mereka itu Telah berdahulu-dahulu Mencapai dan mengambil sah pertama itu Dan difardu takdirkan pelajar-pelajar hak -pelajar baru ni kalau kata fardu takdir tu dengan makna andai kata andai kata di fardu takdir kan sama-sama sampai seretak kita mari dan sah itu pun tiada lapangnya lagi dan setengahnya tiada membenarkan setengah malaikat bahawa berundi mereka itu atasnya nah saya mengundilah kita untuk dapat sah awal Allahu Akbar Inilah setengah daripada kelebihan bang dan sah awal daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Tulis itu hadis ini hadis berbu apa ni berbu nak sah awal dengan azan ni diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Tirmizi tapi ada dalam Bukhari Muslim kita kata hadis sahih benar. Tapi kita buat tak sahih sebab tak berbu Kata Imam Nawawi rahimahullah pada hadis ini mengisbatkan buang undi pada segala hukum yang bersempel mana hukum yang yang terdesak ha, dan bersesak-sesak nak gile tak boleh berebut maka kita undi serta berbantah bahantan pada menghendakinya untuk maklumat para jemaah sekalian ana telah buat tanya jawab kepada beberapa orang imam. Bila kita mengajar hadis ni, kita tanya pak imam, imam hok lama-lama. Kata Al-Fadil tu imam berapa puluh tahun dah jadi imam? Tak lama ustaz, 30 tahun lebih. Ada kata 40 tahun jadi tu imam. Kata berapa kali? Tak boleh nak akak takbir nak mengundi tu, sah depan. Ha, suka dia. Sekali habuk tak ada dia kata ustaz. Kena tolak semua. Allahu Akbar. InsyaAllah Ana haraplah Bila kita dah belajar hadis ni Lepas pada ni semua ahli jemaah masjid kita ni Sebut depan Berbuk depan Ada masjid lain Ana pergi Sebut masjid lain ke Orang masjid ni cek kecil hati pula Berbuk Sampai mereka kalau kita lambat tu Daripada lepas kita kuliah ni Kita duduk tanda tarikh Pak ngajar tak Orang okay, kau mak Kita tu ni, Pas kita kena ipit nak boleh masuk celah. Lah ni okey dah. Dia, dia tak dia tak nada sejada kecil untuk ustaz duduk. Kalau tidak kena teruk kita. Allah kita kata puas hati ngajar sini sebab orang bubuk sahawa tu nampak nampak semangat sungguh. Ha, insyaallah. Apa tak apalah tak mengundi pun biar penuh ya sah kita ni. Insyaallah boleh deh. Kena boleh lah jangan tak boleh. Kalau tidak mengaji tak ada orang panggil mengaji tak ada. Mengaji saja. Ha. ni kita betul sah wanita wanita dah ikut Kini kita nak penuh sah laki-laki pula InsyaAllah laki-laki akan laki laki berhebut hmm. Habis kita Babu maja'a fi iqamati saf Masalah dua satu dua Bab yang telah datang ia pada hadis Membetulkan saf Saf ni bukan sangat penuh Dua SOP saf Satu penuh Satu lagi betul dia punya Dia punya susunan Jangan duduk bengkak bengkok Membetulkan soh-soh dengan mana barisan Ataupun uh, birai oh, Betul soh lah betul bari Untuk berdiri solat Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Bermula membetulkan soh Ia ni jangan memberi bengkang dan bengkok akan dia itu Amatlah disuruh oleh syarak akan dia Supaya mencapai sekalian kelebihannya Oleh orang-orang yang berdiri sembahyang dan tiada dijadikan Allah berselisihan hati di dalam di dalam perut seorang ke atas seorang daripada bermusuh-musuh dan berbenci-bencian dan berlain-lain kehendak dan masing-masing amalan. Maknanya tuan syekh ni bawa senarai kepada kita penyakit-penyakit hati tak bersatu, tak tak, tak mesra, tak apa ni orang panggil tak ngam ni punca daripada mana? Punca daripada sah kita tak betul. Allahu akbar. Ha, tu, nyakit tu. ke tidak? Maka kenyataan yang kita terangkan ini itu ialah daripada umpama hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi demikian bunyinya. Hadis nombor 66. Ani Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu maqala Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusawi sufufana Nu'man bin Bashir kata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyama ia akan segala sah kami ia ani yang terkebelakang ditariknya ke depan dan terlepas ke hadapan ditolak ke belakang dan disamakannya bahu kami seorang yang di sebelah kanan dengan sebelah kiri Allahu akbar demikianlah sah-sah kami betul dan lurus sebagaimana kayu anak panah batang panah Maka sebab diluruskan dan dibetulkan oleh Nabi SAW akan sah kami Dan ambil berakya pada meluruskannya Kerana beberapa hikmahnya Seperti yang tersebut dalam masalah 213 akan datang Jadi itu hadis Maknanya hadis ni Nabi kita SAW Keluar Dia bangun dia betul dulu Allahu Akbar Betul sah dulu maknanya ini tanggungjawab imam dia panggil tanggungjawab imam. Imam kena bertanggungjawab. Sebelum akad takbir tengok dulu sah betul tak betul. Kalau tak betul, so betul betul. Sama. Yang marah orang okay, belakang. Itu tanggungjawab ketua kapten. Ah ha, kapten solat kita ni siapa dia? Imam. Orang okay, jadi tentera pun kalau kapten celik mata, tak. Dalam perbarisan saya tentera kalau salahnya tenda. Askar marah. Backing pun buat Tu Tok Im yang kena backing juga Betul sah Aha, Lama backing Tok imam tak mari maya pula lah. ah, Tak saya betul Tak saya duduk lah Pak Imam Suruh ya Betul kan sah betul, Kapak sah betul sah ah, Kena jekah sekali Seorang hidup tak mari masjid kita ni. Banyak lagi masjid lain Backing juga Pada makmu ni pun pada hari yang salah Jadi kita hikmah Hikmah Betul kan sah Jadi tanggungjawab Imam Sebelum akad takbir Betul kan sah dulu Jangan duduk Jangan hidup cakap benda lain. Ini setengah himan ni Belum akad takbir dia tak paling pun makmu. Duduk baca keluar ada baca tiga kol dulu. Lama nak boleh akad takbir. Kita kata tak ada dalam sunnah lagi tu. Nabi hak sunnah Nabi kita paling ke belakang dia betul ke sah. Tengok adil. Masalah 213. Saf dan hikmat dituntutkan lurusnya. Apakah hikmat Kenapa kita diminta oleh oleh Nabi SAW supaya luruskan saf? Mesti ada sebab. Nah, Nabi tak suruh saja-saja. Tengok sebab. Wahai saudaraku, adalah sebab dituntut lurus dan betul sah sembahyang itu ialah supaya tiada perselisihan akan hati orang yang sembahyang itu. Allahu Akbar. Jadi tujuan kita betul sah ni supaya hati kita bersatu hati kita rasa mesra di antara satu sama lain sebagaimana kata Tirmizi hadis tadi tak habis lagi fa kharaja yawman far'ar rajulan kharijan sadruhu 'anil qaum maka keluarlah nabi sallallahu pada satu hari untuk salat berjamaah ia pun berdiri hendak sembahyang hampir mau mengangkat takbiratul ihram maka nampak ia akan laki-laki badui yang bersama-sama soh itu keluar dadanya yakni terdiri keluar lepas ke hadapan sikit dadanya daripada sah kau itu jadi Nabi kita nak tengok ada seorang ini Alah ke depan sikit ke depan sikit dia punya sah ha, apa jadi faqala maka apakala melihat Nabi salah akan halnya demikian lalu Nabi kita bersabda la tusawun nasufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Ayat ni amaran keras. Nabi kata wahai hamba Allah demi kamu kamu samakan dan luruskan sah kamu betul sah atau menselisih memperselisih Allah di antara mukam ataupun Allah Taala ubah mukam mu nak betul sah ke nak ubah muka la haula wala quwwata illa kerah ke tak kerah hadis amaran ni bukan main-main kita tak pakai loleh-loleh betul-betul sah -loleh, ya, betul tak -betul, so, betul, betul tak tengok kaki muka kaki aku jadi cara, -cara nak betul sah -so, kita kena belagak kena betul tumit kita bukan jari depan tumit macam kalau kita kanak-kanak ada belah kita kita orang tua jangan betul sama sama jari kita tumit sama dengan tumit dia Biar jari dia pendek muka dia kecil nah. itu cara dia jadi nabi kata dua membetul sah -so, atau Allah Ta'ala selisihkan hati kamu Ini punca ni. Kata Imamun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Bermula kalam Makna kalam Nabi Makna sabda Nabi Memperselisihkan Allah di antara muka mu Ialah disapunya Dan dihapusnya Dan diubah rupanya Bala yang pertama Rupa orang ini akan bertukar Daripada rupa orang Dia jadi rupa monyet Asal tak dengar kata itu, itu, Itulah Kalau zahirnya Kerana ada sebuah nabi Sallallahu alaihi wasallam Ada dalam riwayat lain Dia kata apa Ya ja'alullahu ta'ala suratahu suratahimar Hei Berat ke tak berat tu Dia kata Menjadi Allah Ta'ala akan rupanya Sebagai rupa kedai Rupa donki Mana orang yang tak tukar Tak betul sah ni Nanti Allah Ta'ala tukar muka dia jadi himar Jadi donki Dan kata Qil Ada juga pendapat yang kedua Tulis, kalau kata Qil itu tulis P2 Ataupun Qaf 2 Mana Qaul yang kedua Dia tak ubah, rupa tak ubah Umat Muhammad SAW Dia kata ummatun marhumah di antara rahmatnya Allah Taala bagi pada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni, dia tak ubah rupa, tetapi diubahnya sifat. Sifat dia sifat jadi donki. Sebab apa jadi sifat donki? Eh. Sebab donki ni binatang bodoh. Balid seekor hayawan yang tak cerdik. Hema ni dia dua benda-benda kita tak boleh makan. Hema tak boleh makan sebab bodoh. Hak tak makan hema ni pun Ay. Tak akan, Tak akan kan makan kismis dah, tak naik-naik tarah ni dah. Bodoh masa masa mengapa kro eh ya. Masa mengapa lagu mudah ingat pula. Ha tu. Yang kedua yang diharamkan oleh Allah makan bab satu. Kena menatap bab satu. Eh? Tak tahu. B -A B A B Babi air tu Jadi ada orang kata, tak saya sebut Tak saya sebut nama ni Dia kata Kita sebut bak satu Mana babi lah oh, Senang oh, Sedap je Eh Babi ni mak Dia ni se Sejenis spesies hayawan Yang tak ada sifat cemburu Malu tak ada Cemburu tak ada ha. ni kita tak makan babi Tapi tempias Bak satu ni Kuat ke tak kuat <tuk> hey. Kuat weh boleh kata masyarakat ni tak malu tak malu ke Tuhan, tak malu ke orang. Kita ni mari semaya, piyah cotik atas kepala. Balik-balik anak kau isteri duk tunggu tangga. Abah, kita nak pergi pasar malam. Anaknya baju ketak, moknya baju kelawar. Ayuh cotik piyah atas kepala. Tak malu kita bawa anak hak tu tu aurat, bini tu untuk aurat. Ni tak pakai babi lagi setahun. Kalau makan, tak ada gapo jadi ingat. Jadi Allah Taala maaf bahasa nak kiyah-kiyah apa ayuh Nah. Tengok ni. Jadi ditukar kepada rupa himar kata ulama sifatuhu perangai dia macam donki jadi bodoh tak reti apa. Mari semaya duk kelipah-kelipah. Sudah semaya pakai duk buah orang okay, ngaji tak dengar. Tak ada. Mari semaya awal tapi tak radongki, tak sah berbuat buk depan dan bermula yang zahirnya kata Nawawi wallahu alam bahawasanya maknanya dijatuhkan antara kamu bermusuh musuhan dan berbenci-bencian dan berselisih-selisihan dalam hati tiada tahu, tiada mahu bersententangan bersenten, bersenten, apa-apa suatu bicara kerana berselisihan pada segala saf itulah menunjukkan berselisihan pada zahir sekalian kamu dan berselisihan zahir itu sebab bagi berselisihan batin Mana kalau sah tak betul Sebab hati kita tak bersatu Ada juga ulama kata Sebab hati tak bersatu, sah tak betul ha, Hak mana -ha sah -ha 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 -ha. Sebab hati kita tidak bersatu Menyebabkan sah tak betul Ataupun sebab sah tak betul, hati tak bersatu Jawabnya dua-dua Berat Berat juga tu Dah. Huraya dia ni kata Nawawi ni agak berat Kata Imam Al Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini daripada Jabir bin Samurah dan Al-Bara dan Jabir bin Abdul bin Abdullah dan Anas dan Abi Hurairah dan dan Aisyah kata Abu Isa hadis Nu'man ini hadisun hasanun sahih tuan-tuan tulis itu darjah hadis ini sahih akhrajahul bukhari mukhtasaran wa muslim dalam bukhari dan dalam muslim ada tapi ringkas tidak seperti yang panjang kita kata alhamdulillah amaran ini agak keras. Kita berpindah ke masalah 214. Sof dan hukum membetulkan dan meluruskannya. Ha, tadi hikmat ni hukum pula. Hukum membetulkan sof. Kata Imam Nawawi rahimahullah taala dan pada hadis dalam masalah 213 tadi itulah menunjukkan bahawasanya sof itu dituntut akan dia membetulkannya dan meluruskannya. Hadis ini keras. Hadis sahih. Kalau kita tak ambil cakna tak betul sah, makna kita tak ambil hirau dengan peraturan amaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Isa dan ada datang riwayat hadis ini iaitu lah sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam minta mamis iqamatus saf. Setengah daripada kesempurnaan salat Itulah membetulkan sah sembahyang ia ini jangan diberi bengkang-bengkok Jangan duk main zig-zag kata orang Kata Abu Isa lagi Dan lagi telah diriwayatkan orang daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Bahawa ia mewakilkan Sayyidina Umar wakilkan orang Dia latih orang suruh, suruh apa Agar men beberapa orang mewakilkan dan menjadikan beberapa orang menjaga dan membetulkan sah sembahyang umar latih orang menjaga sah maka tiadalah ia mengangkat takbiratul ihram pada masa ia menjadi imam sembahyang itu melainkan kemudian daripada dikhabarkan oleh orang kepadanya bahawasanya segala sah sembahyang telah sama rata dan betul lurus umar nak angkat takbir dia tunggu di laporan betul betul baru dia angkat takbir. Maknanya sangat mengambil berat. Sayyidina Umar tentang apa? Tentang sah solat. Umar ambil berat sah solat. Tak angkat takbir selagi pengawal dia tak kata sah betul. Maka dan diriwayatkan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan Sayyidina Uthman Bahawasanya kedua-duanya menjaga dan mengamat-amati. Ha, tengok. Cara nak belajar, nak belajar jawi tulis sikit. Mengamat. Yang kedua ditulis ti. Kena ulang balik. Mengamat-amati. Ha, ni bahasa jawi klasik ni. Kalau tak baca dulu. Tak biasa baca. Jumpa jadi mamak lagi tu Dan mamak ti mari juga. Ha, so, ada mamak dalam kitab ni. Ha, tidak mamak kan ada. Mama tulis dia tu. Dia kata mengamat amati akan betul dan lurus sah soh sembahyang itu dan berkata keduanya dua-dua kata istau artinya sama-sama berdiri betul dan luruskan soh kamu ini di antara kata-kata imam kena kata kepada makmu betul betul sah rapatkan sah ha, itu betul orang lain lain tu tak payah cakap banyak lah. Setengah tu duduk ngepek belur akak terkebil ada juga. Betulkan sah tu sah Tutup tali polam menggitu tu ni. Macam-macam. Jadi tak ada dah. Lah. Tapi kalau nampak masjid kita ni fenomena banyak kali dah terjadi setiap kali solat agak yoyeh-yoyeh bunyi ah ya. ha, kena sebut. Ha, kalau tidak tidak perlulah sebab rasanya orang mari di masjid ni kebanyakannya dia tutup dah handphone dia. Ha, tapi kalau jadi satu trend kena sebut. Istau dan Allah Sayyidina Ali berkata ya taqaddam fulan wa ta'akhir taqaddam ya fulan ta'akhir ya fulan mana dia betul artinya mari ke hadapan sikit eh fulan undur sikit fulan saudara depan sikit awak belakang sikit mana mana hok depan sikit tolak belakang hok belakang tolak dia sama naknya biasa sama Maknanya kalau kita tengok pada perbincangan ini menunjukkan bahawa betul sah itu sunnah digalakkan dan menjadi tanggungjawab al-fadil tuan imam. Tak kira lah imam satu, imam dua, imam rati, imam tolak. Nah, kita ni banyak jadi imam ni. Imam satu ataupun setengah masjid dia panggil imam tua. Imam tua, imam, tua, imam muda. Satu lagi imam rawatib bukan rawatib, imam rawatib Hok sah hok hok banyak juga je setengah masjid tu dia panggil imam tolak ha kena imam tolak eh imam tolak mengutuk imam roti tak mari Hok mana ada juga pakai tolak naik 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 demo demo boleh ha tu dia panggil imam tolak eh hey. kadang-kadang dia bisik ustaz minta maaf deh lima imam masjid ni tak mari sorang abuk tolong ustaz naik ha kata jadi saya ni kena latih imam juga. tu imam tolak nama dia. mana imam tak mari, imam tolak naik. Imam roti, imam tolak. Sebelum akad takbir kena bertanggungjawablah dengan dengan betulkan sah ni. Ha, jangan ada main-main. Yang -main. kata saya imam ya Imam tolak tu tolak. Bodoh jemu-jemu mau jadi sanggup jadi imam kena bertanggungjawablah. Ah ha, jangan. Masalah 215 Saf Masalah betul saf dan ulama ada ulama yang berkata wajib membetulkannya. Sebab apa wajib? Sebab hadis tadi keras. Kalau mu tak betul, la yukhalifan Allah. Allah Taala akan paling kamu ke kamu. Keras tak keras? Keras tu. Kenapa tak wajib? Ini ini pandangan dia. Jaga salah faham. Kata Syekh Al-Qustalani dan telah mengambil dalil oleh Abu Muhammad Ibn Hazmin Ibnu Hazmi ini dia panggil Mazhab Az-Zahiri Tulis itu Mazhab Az-Zahiri Mazhab al zahiri ini Dia pegang dengan Zahir Dia tengok hadis ni keras Wajib lalu ha, Mudah dia ha, Tak sedut kona-kona banyak Sebab kita tak wajib lah jadi begini kita ni Nah Kalau kata wajib Beringat Imam pun keras sikit Sebab-sebab kata ah, sunat ya Tak betul pun tak ada Sah salat Memang lah sah Ibn Hazim mengatakan wajib menyamakan dan meluluhkan sah sembahyang itu dengan sebab janji tidak baik dan bala seperti yang tersebut dalam hadis dua masalah 213 itu kerana bahawasanya menghendaki maksud hadis itu akan wajibnya tak kalah nabi bagi amaran sebab begitu keras kalau tidak wajib tetapi sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam pada hadis lain mengatakan fa inna taswiyatas sufuf min tamami salah maka bahawa saya menyamakan saya itu dan menyamakan sah dan membetulkan dia itu dari kesempurnaan salat Nabi tak kata sah salat kesempurnaan mana dipahami bahawa kalau tak betul pun sah tapi kurang sempurna nah, maka dia bercanggah pendapat Ibn Hazim tadi dia pegang dengan Zahir Nas dia kata wajib majoriti ulama kata tidak wajib sebab Nabi kata min tamamis salat di antara kesempurnaan solat betul sah maknanya kalau tak betul sah tapi kurang sempurna dia lain tak sempurna dengan tak sah tak sempurna kurang pahala tak sah boleh pahala itu lain maka hadis ini memalingkan maksud hadis dalam dua hari tiga itu kepada sunat jua, dan inilah mazhab syafi'i dan abi hanifah dan imam malik dan bermula janji bala wa'id mai kita ngaji bahasa Arab sikit kalau kata wa'dun waw aida wa'dun itu janji baik janji pahala janji syurga janji nikmat kalau tambah ya wa'idun itu janji azab janji bala ha, itu, itu, bahasa Arab jadi oleh kerana bermula janji bala dalam hadis ini ialah kerana mengeraskan dan menyuruh dengan kuat supaya mengambil cakna tentang betulkan sah jadi setengah orang ni salah faham tentang cara, metod para ulama mengambil istimbad tengok ni hadis tadi nak suruh wajib, tiba-tiba ulama kata sunat macam mana? sebab dia campur hadis jangan pula kata Abu Hanifah ni oi tak saya ikut sunat ni ni ada setengah orang ni salah faham dia panggil kerah tidak bertempat ataupun berlembuk tak kena tempat jadi kita kena kena belajar dalam dalam bab wa'id dalam bab janji-janji yang kerah ini kita kena pasang dengan hadis lain yang lebih harmoni untuk kepahaman kita dalam uh, apa ni istinbat kepada hukum yang nak diputuskan. Jadi kena ingatlah. Kalau tidak sedaklah kata Imam Syafi'i buat tolak hadis juga. Abu Hanif ah oh. jangan main Baiklah para jemaah, -jemaah sekalian berhati-hatilah kita. Semua orang nak ikut sunnah. Tapi ada kalanya tepat dengan sunnah, ada kalanya lain ataupun kita faham lain, ulama besar faham lain. Jadi kita kena hati-hatilah dalam masalah ini. Babu ma jaa liyaliyani minkum ulil ahlami wan nuha. Ha tengok. Baik payah sikit nak baca tu. Kalau jaga sebut ni nampak belik sikit tak? Babu ma jaa liyaliyani. Bu bagi. Kat mana kita tak ada bagi. Liyali liyaliyani. Ni Yang ada setengah budak nama liyalia begini. Nah, Allah. Kita anak murid ni nak, nak nak panggil dalam kelas boleh teh ni. Duk main liyalia. akhir kali dia panggil liyal. Bila panggil dia, kawan-kawan pula nganyi pula oh, dia ni teh. Ha uh, payah cikgu. Nama belik-belik. Ha. Nah. Oh penat kita. Li yali. Li yali yani minkum ulil ahlam wan nuha. Masalah 216 bab yang telah datang ia pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia hendaklah mengiringi akan daku mana duduk belakang imam daripada sekalian kamu oleh orang-orang yang balik dan ahli-ahli akal Ha, jadi bak ni apa dia maksud dia orang yang duduk belakang imam Mestilah orang yang sudah balik dan orang yang berakal mana ada ilmu tentang solat ada ilmu tentang uh, apa ni masbuk muafi ada ilmu tentang uh, sujud sawi ada maknanya yang penting ada ilmu bak solat jangan duduk tak tukar ketahuilah kiranya wahai saudaraku di dalam bab ini menyebutkan orang-orang yang berdiri dalam sah pertama Yang di belakang imam itu ialah maulah berdiri sembahyang di situ Oleh orang-orang yang ahli akal dan mempunyai ilmu nah, Jangan mari hok, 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 apa ini, hok, tak pandai agama apa Tak kira tua muda Dia Nabi tak kata orang okay, tua belakang aku Lah macam kita hari ni Kalau tengok budak-budak belakang dia halau Eh ni tempat orang tua Bukan tempat orang tua Tempat orang ada ilmu lagi dewasa tak apalah tu tu tapi ada ilmu tentang solat. Sebab apa? Kita tengok sebab nanti. Demikianlah kiri kanan saf itu menurut atas kadar akal dan ilmu yakni bahawasan yang di belakang imam itu orang alim dan ahli akal ataupun ahli akal dan pandai mengerti tengok herti itu tulis mengerti Perkara sembahyang imam dan makmum Atau yang di belakang itu ahlul warak dan orang soleh maknanya belakang imam kena orang yang pandai, orang yang warak, orang yang soleh Orang yang khusyuk Kemudian pula sebelah kanan dan sebelah kiri Orang ahli akal itu Iaitulah orang yang setaranya Atau orang yang sedikit waraknya daripadanya Dan solehnya Jadi bolehlah kita kata tartipnya macam ni hok belakang imam ni orang yang pandai sikit kan kiri tu tak apalah kurang sikit pun yang penting orang hak warak-warak, orang hak jujur-jujur, orang yang ada akal. Ha. Atau apa ni? Dan di kanan di kiri itu orang yang ke bawah daripada itu pula. Demikianlah hingga akhir saf. Ha yang pentingnya SOP dia je, belakang imam tu kena pilih orang. Maka dengan yang demikian itu disuruh oleh syarak dengan dalil hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi demikian bunyinya, Tengok hadis 67. An Abdullah bin Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal liyaliyani minkum ulul ahlam wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Sebelah Nabi SAW hendaklah mengiringi akan daku Di belakang saf Daripada sekalian kamu Oleh orang yang berakal Dan orang-orang yang pintar Atau mana orang yang balik Dan ahli-ahli akal ada ilmu tentang solat Maka janganlah diberi Belakangku orang-orang yang tiada mengerti apa-apa Dan kurang akalnya menjadi makmum berdiri belakangku dan orang-orang yang pintar dan cerdik akal jauh dengan aku. Jadi kita SOP dia nya belakang imam kena orang okay, orang hak pandai. Hak boleh ganti imam. Dengan sepotong hadis inilah dalil atas suruh berdiri belakang imam itu makmum yang mengerti hukum Allah dan berakal memikirkan kebesaran Allah dan wara serta soleh takutkan Allah dan kemudian daripada Uh, berdiri menjadi makmum di belakang imam itu orang-orang yang bersifat demikian maka berilah pula bersama-sama di hujung sah itu oleh orang yang terkurang daripada yang tersebut itu demikianlah disuruh oleh syarak berdiri di belakang imam itu mahulah orang-orang ahli-ahli akal dan berilmu. Ini naknya orang ada orang yang ada ada ilmu. Kemudian berikut sepanjang-panjang sok itu orang yang kebawah sedikit akal dan ilmu dan kepintarannya itulah makna hadis Nabi sallallahu wasallam alladziina yalunhum sallallahu wasallam artinya kemudian daripada telah beri segala ahli-ahli akal itu di belakang imam dan membetul-membetulinya bolehlah berdiri di kiri kanan mengiringi ahli akal dan ahli ilmu itu orang-orang yang kebawah sedikit pada ilmu dan akal ini lepas pada duduk belakang imam tu Orang lain tu tak kira lah Kalau ada orang yang hak, hak bagus-bagus tak Kalau tak ada pun Tidak memberi kesan sangat hmm. Kemudian Maka jadilah orang-orang yang jahil Dan kurang akal itu Tiada apa dijauhkan daripada imam Dan boleh ia sembahyang di sebelah belakang hmm. Masalahnya kita ni cerdik-cerdik bagi lambat nah, Akhir kali suruh orang kurang cerdik di depan Pakat menganyi pula Allah oh, duduk belakang imam lah dia tak reti pun Fatihah pun tak betul. Eh awak hak betul tu kenapa mari lambat? Ha nah, ni cari balas belakang. Jadi kita hak rasa kita betul mari depan mari awal. Ya sebenarnya kaedah yang dibuat oleh pihak pemerintah imam-imam ni berapa orang yang dilantik dia tak boleh mari seorang bertugas ya mana paling tidak dia kena ada dua orang. Pandai kita kata masjid kita ada lima orang imam. Jadi dua orang setiap masa kena ada. Sebab kalau imam yang pertama tadi uzur, imam dua boleh naik. Imam satu sakit perut kita kata, "Oi, kau mak dah." jadi dia boleh naik. Tapi tak jadi fenomena. Jarang anak jumpa tengok di masjid mana-mana kecuali zaman-zaman dulu. Zaman dulu Imam-imam kita ni tak banyak kerja Kalau dilatih imam sini, sini ya kerja dia Dan ni dia panggil imam pegawai Pegawai masjid, jadi ya banyak kerja Tak boleh nak salah kata imam juga Dah banyak kerja, banyak kerja Boleh nak beri satu kerja Beri satu kerja tu ya Boleh, boleh lima ribu gaji, tak pergi lain ya kita ni Nah, ni kalau imam kampung berapa je 800 setengah kata. Tak gerak, yang kita bukan nak komen je agama ni. Maknanya kadang-kadang kita juga kena muhasabah. Pasal itulah dia kata tak apalah. Uh, setengah imam ni dia pandang kuliah. Dia suruh orang kuliah masjid dia, dia pergi kuliah masjid lain. Ada juga gitu. Jadi dia kata kalau dia tak pergi kuliah, rugi pula ilmu dia. Mai eh, kita tutup tajuk-tajuk tu. Mai kita masjidkan Kita balik ke tajuk kita. Cakap ha tu imam marah dia pula. Baik. Mana lagi tadi? Masalah 217. Ma'amum ahli yang berakal di belakang imam Dan sebab disuruh syarak Demikian itu ha, nah, Tulis tepi kita Hikmat Kenapa Nabi SAW menyusun atur Orang belakang imam mesti orang yang pandai Kenapa? Kata Imamun Nawawi rahimahullah dalam hadis ini Membilangkan bagi kita Mahulah melebihkan dan mendahulukan orang-orang yang afdal Kemudian orang afdal yang ini dijadikan segala orang yang lebih akal dan ilmu itu di belakang imam kerana orang-orang yang bersifat demikian itu aula dihormati kerana akalnya dan ilmu jadi tulis yang pertama menghormati orang yang berakal dan berilmu mari duduk belakang iman dua nombor dua letak dan pula barangkali entahkan berhajat imam akan orang yang mengganti imam di tempatnya pada masa datangnya uzur maka jadilah orang yang ahlul akli dan ilmu itu lebih aula daripada orang yang kurang ilmu dan akal kerana makam inilah makam ikutan imam ni orang kita nak ikut dia jadi bila bila bila, bila kalau imam emergency batal wuduk ke apa masalah imam keluar Yang belakang naik itu yang kedua uh, ada lagi ke? baiklah maka tiada tak dapat tiada tak dapat tiada tu bahasa Melayu baru ni Mesti Orang yang diikut itu ialah orang yang lebih ilmu Dan akal Kata Imam Nawawi Rahimahullah ta'ala lagi Dan kenyataan uh, Aula Orang-orang ahli ilmu dan ahli akal Itu di belakang imam Kerana mereka itulah yang akan uh, Yang lekas Memintas akalnya Menjagakan imam atas apa-apa Yang dilupakannya jadi orang ni biasanya orang ni orang warak, orang yang khusyuk, ada masalah hima terlupa dia boleh betulkan, dia boleh tegur. Subhanallah. Jadi tak okeylah orang wujud sah nak no, subhanallah. Orang belakang diam. Hima pun confused, aku salah apa ni? Kadang-kadang orang sah yang kelima ni no, betul. Subhanallah. Kalau belakang tu hima duk garu kepala, menyakit apa tu hima ni? Dia pun tak ah, ni, tak jadi. Allahu akbar. Banyak kisah lagu tu. Ah. Dan pula supaya mengelok dan memperhalus mereka itu akan rukun-rukun sembahyang dan kelakuannya. Jadi kita tu imannya kalau belakang kita ada orang alim, kita semaya pun jadi beringat sikit lah. Ha, Beringat-ingat sikit. Jangan ada buat kawasi-kawasi, ini ha, tegur dia tegur guru tu. Ha, belakang saya ni ada ustaz, ada tuan syekh. Maka dan ada pula supaya mengelok memperhalus. Maka jika imam itu lebih sempurna, pandai dan alim, dapat mereka itu mengambil perhati dan belajar lihat rupa sifat-sifat sembahyang yang sempurna kamu yang diajarkan oleh mereka itu akan orang-orang yang kemudian daripada ia mengamalkan akan dia. Nah, jadi kita ni ke berapa tadi? Kita berhenti setakat dua. Yang ketiga supaya orang yang alim ni boleh mengawal pergerakan imam dengan ilmu dia. Imam berhati-hati. Nah yang keempat sebab yang keempat kalau imam tu orang alim orang belakang dia hak cerdik boleh perhatikan cara imam solat ha, sebab biasanya imam yang alim yang faham sunnah insyaallah dia akan solat mengikut wasallu kama raaitumuni usalli musalat seperti nabi solat dia akan buat pergerakan dia cara dia takbir turun naik dia macam mana ha, kita boleh nampak tapi kalau imam tu cincai juga Tak ada kena buat lah Dan supaya Jadi mereka itu ikutan sepenuh Bagi orang yang ya dengan Orang-orang dengan af'al mereka Dengan kelakuan solat mereka Dari belakang Inilah hikmat Disuruh oleh syarak Kehadapan Orang-orang yang pintar Dan ahli yang berakal itu Jadi kita Orang yang berakal Dia kena Kena belajar Masalah 218 Masalah mendudukkan orang-orang yang lebih Di kepala majlis ha, Jadi kita buat majlis Orang-orang yang mulia yang ada ilmu Kita tak depan Jangan tutup guru oh, duduk belakang hujung nak nah, depan-depan ni hok, hok tak tahu apa ya, Jadi kita hormat Kata Imam Nawawi Tidaklah tertentu hormat dan kehadapan dan mendudukkan di kepala majlis itu pada sembahyang sahaja Bukanlah tok depan ni orang-orangnya dalam bab solat saja nah eh uh, so, dalam bab solat saja dan uh, bagi orang yang akal dan ilmu yang lebih-lebih yang lebih itu bahkan sunat kehadapkan kita kedepankan orang yang lebih-lebih itu pada sekalian majlis besarnya dan kecilnya seperti majlis ilmu mana kalau majelis ilmu ni kita tahu apa-apa anda, -apa anda depan. Senang tok guru nak tanya, nak dia pun nak tanya tok guru mudah. Dan didudukkan dekat dengan guru dan orang-orang alim dan majlis qada dan hukum, maka duduklah orang-orang yang lebih-lebih itu di hadapan ahli mesyuarat dan hakimnya supaya dia boleh minta pandangan. Betul benda ni betul. Dan kedudukan segala orang-orang yang lebih itu maulah atas kira-kira ha, Mertabak mereka itu pada ilmunya Dan ugamanya Dan akalnya dan kemudian Dan omonya dan lainnya Bagi anak Cadangan yang disebut oleh Imam Nawawi ni Sangat relevan Eh Kau duduk depan ustaz ni Kau bodoh-bodoh eh? Maaf Kau depan kita ni Kau kuih cedik Kuih pandang Pada kau duduk mengatuk Tak tahu gapo, Kita tanya Boleh tak jawab Kita ni kalau tanya orang tak jawab Lemah lah Nak nanya tak ada, orang panggil tak ada tindak balas pasal tu nak orang cerit depan itu yang pertama kenapa kita nak orang cerit depan kita yang pertama senang kita nak interaksi kita tanya dia mau faham ke tidak mana kalau orang ni tak faham juga orang belakang lagi tak faham nah, kalau depan ni boleh faham mana kalau orang belakang tak faham lepas ni mugi ajar orang belakang pula satu yang kedua tulis itu yang kedua kita bimbang kita tersasul salah cakap Ana mengakulah beberapa kali kita salah cakap. Kita ingat kita hap ada ayat tu ke ayat. Jadi murid kita tu lembut Jadi kita oh, alhamdulillah. Jazakallahu khairan kita betul balik ataupun kita nak kata Mekah, Kita kata Madinah. Eh hey, Mekah dia ayat. Dia boleh betul. Nak kata halal lagi kata haram contohnya. Jadi anak-anak pelajar-pelajar yang cedik-cedik depan ni mereka peka, dia boleh maklum balik. Ha, itu penting. Tak kecuali Tok Guru Hak jenis Jenis apa tu Hak jenis baik yang belajar Kalau orang tegur dia marah ha? tu tu tidak tarak yang Dia panggil tarak, tarak yang celek ha? payah juga Patutnya bila orang betul Orang kita ni Terima kasih lah tak Tak dia celek mata pula Apa awak ni Pandang-pandang main ngajar Eh Kita tu lu maklum dia salah Jadi guru pun kena ada tawadak Jangan duduk sombong tak tu kalu kita ni manusia Cakap ni lidah tak bertulang kadang-kadang salah sebut. Ha. Jadi ana sendiri minta sangat-sangat kepada kepada para jemaah kalau saya tersalah sebut dak kita nak kata kiri kita kata kanan, nak kata Mekah kata, kata, kata Madinah. Tu betul lalu. Eh Madinah tu. Baulah. Ha. Kita kata jazakallahu khairan. Ha. Kalau tidak letih pula. Juru kemerah ni kena potong pula, kena tukar dia punya. Ini sekarang ni orang okay, tengah duduk belajar Nak foto, video ni. Nah ya, jadi. Jadi kita kena kena belajar lah betul-betul ni baik kita pun bab ni sikit masalah 219 masalah soft dan bahaya berselisih dengan sebabnya bahaya wahai saudaraku membetulkan soft tirai sembahyang berjamaah itu dituntut sangat-sangat oleh syarak sebagaimana keterangan dalam masalah 208 sampai 2115 itu Maka tiadalah sah itu boleh bengkang bengkok Bahkan betulkan dia Dan luruskan dengan membetulkan bahu Bertentangan dengan bahu seorang Dia tak kata bahu tu sambung dengan bahu Bertentangan Mana bahu dia sama Kalau kita kadang-kadang kita perapak bahu Bila nak perapak bahu Orang itu besar badan dia Kaki pula tak apa. Kaki duduk ha, Tak jadi Sama Dan jika lo bengkang bengkok ia dan tiada membetulkannya Hanya menurut suka masing-masing Iaitu seorang suka lepah ke hadapan Dan seorang suka lepah ke belakang Maka jadilah ia membawa kepada berselisihan dalam hati Inilah yang diamaran oleh Nabi Wala takhtalifu Fatakhtalifakulubukum Dan jangan berselisihan sekalian kamu Pada membetulkan saf Dengan bahawa seseorang itu menurut kehendak kehadapan saja dan seorang lain pula kehendak menurut ke kehendaknya pula uh, masing-masing ikut kehendak dia hingga jadi seorang lepas ke depan seorang lepas ke belakang dan jadi bengkang bengkok saf maka berselisih hati kamu dengan sebabnya atau Allah Taala jadikan jatuh berseteru dan bermusuh-musuh dan berselisih dalam hati kerana menyalahi pada saf itu menunjukkan kesalahan pada zahir dan kesalahan zahir itu membawa kepada kesalahan pada batin nauzubillah jadi sekarang ni kalau kita nak kaji kenapa punca punca kerusakan hati kita ni sebab sah kita tak tak betul. Ha. Kalau kita tengok hadis ni logik Ibnu Hazm kata wajib betul sah tu. Dah. Tapi kita pergi hak majoriti lah kalau tidak dosa pula kita. Masalah yang terakhir untuk siri ni 220 masalah hingar bangar dalam masjid. Ah ha, dengar ni. Mana awal-awal hadut -awal ada, -ada ni Jangan duduk hingar bangat dalam masjid Wahai saudaraku Bermula hingar bangar dalam masjid itu telah tertegah ter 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 ia pada syarak Seperti hingar bangar dengan berbantah-bantahan Dan bertengkar-tengkaran Dan berkata-kata dengan kata yang bawa kepada fitnah Dalamnya dengan dalil sabda Nabi SAW Wa iyakum wahai syatil aswaqa wa iyyakum wa haysyatil aswaq dan jauhkan oleh kamu sekalian daripada hingar bangar di pasar yakni jangan dalam masjid itu mengangkat suara bertengkaran dan sebagainya seperti dalam pasar tempat berjual beli kerana demikian itu menghinakan tempat yang mulia dimuliakan akan Allah dan jadilah ia tiada berbeza dengan tempat yang hina jadi jangan duduk hingar bangar ada ada bila kita tegur sebahagian daripada orang ni buat masuk gendang dalam masjid gedebung gedebang gedebung gedebang dia kata ustaz tu mengajar tu pakai mikrofon tak ingat bangar eh kata kita cakap sore mana hingga bangar hingga bangar kalau ni tak ingat bangar kalau tidak tak dengar pula orang belakang tu nah jadi kena beza cuma satu ya imam-imam Karena itu di antara sebab imam kena berpaling ke belakang dua kali Masa nak akad takbir betul soft sudah solat dia kena paling sekali ke belakang tengok ada orang belakang ke tak ada. Kalau ramai orang masbuk ramai. Jadi janganlah dia bangun pergi dulu, janganlah dia kuatkan suara. Perlahan kan mikropo kita boleh tak jauh. Ni tak tahannya mikrofon pilot ni, hok duduk, duduk mulut ni. Allah pula. Tak ime pula tukar suara sedap, nyo perih zikir. Orang belakang tak tahu kat berapa. Ini tidak boleh. Dalam kitab Fathul Muin jelas mengatakan mengangkat suara sehingga mengganggu makmum di belakang adalah suatu perbuatan yang dilarang. Jadi kita baca dah kitab belakangnya. Tapi imam ni lebih kepada trend budaya bila mikrofon duk mulut dia dia teringat, tak ingat tak kabar tak tengok kiri kanan. Lebih-lebih lagi imam hok tak paling belakang. Au. kok ni gak suara sedap pulak dia pereh, orang belakang ni nana. Tak tahu dekat berapa jadi. Jadi hati-hatilah kita. Ikutlah sunnah yang Nabi kita ajar. Mudah. Harmoning masyarakat. Ha. Kata Imam Abu Isa al tirmizi bermula hadis Ibn Masud ini hadis Hasan lagi garib tuan-tuan tanda hadis ini sahih akhrajahu Muslim ada dalam kitab sahih Muslim hadis ini dan diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda Nabi kata apa Innahu kana yu'jibuhu yu'jibuhu an yalihi al-muhajiruna wal ansar liyahfazu anhu bahawasanya Allah Nabi memperkenankan dia suka mengiringi akan dia di belakangnya oleh orang-orang muhajiri dan ansar mana orangnya awal masuk Islam biar duduk depan belakang supaya menghafaz mereka itu daripadanya akan apa-apa perbuatan salat bacaan salat kemudian diajarkan oleh mereka itu akan umatnya kita kata Alhamdulillah ini di antara tujuan tamatlah kita alhamdulillah insyaallah kita akan sambung masalah 221 babu ma fi karahiyati saf bainas sawari ini bab makruh larangan solat jemaah saf duduk antara celah tiang nah, ha ni kita bincang pula dalam siri akan datang ini masalah setengah-setengah masjid ni tiang banyak jadi kita kena pandahlah susu tiang Seseorang kalau tidak ada semayang tiang apa hukum tunggu dalam sidi akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh